Assalamualaikum, apa khabar semua anak-anak murid cikgu? Hari ini, anda semua bersama Cikgu Aisyah. Cikgu Aisyah nak ajar awak semua masak sesuatu yang sangat mudah, iaitu emping beras bersalut coklat. Nak belajar tak? Okey, jom kita belajar sama-sama. Gunakan bahan-bahan yang telah cikgu berikan. Sebelum tu, jangan lupa bersihkan tangan, pastikan rambut dan keadaan kemas, kuku pendek. Okey? Ajaran! Bahan-bahan yang diperlukan adalah jeng-jeng-jeng, emping beras, coklat masakan, satu sudu minyak masak, palang berpenutup, langkah satu. Masukkan emping beras ke dalam kuali. Kemudian atau goreng emping beras tanpa menggunakan minyak secara sederhana. Langkah dua. Seterusnya, masukkan empingan beras ke dalam balang. Masukkan semuanya. Langkah tiga. Biarkan seketika. Langkah empat. Ikan air di dalam periuk. Kemudian sambil itu letakkan kuali atas untuk tujuan mencairkan coklat gunakan kaedah double boil. Tunggu sekejap . Langkah lima. Okay, bila air dah mendidih, masukkan coklat yang telah dipotong ke dalam kuali. Okay. Pastikan api sederhana. Kemudian teruskan mengacau perlahan-lahan . Coklat dah mula mencair. Kacau sehingga coklat cair sepenuhnya. Langkah enam. Bila coklat dah cair sepenuhnya, masukkan satu sudu minyak masak. Kemudian kacau sebaiknya dalam beberapa saat supaya minyak dan coklat bercampur. Langkah tujuh. Bila empingan beras telah sejuk, coklat juga telah sedikit sejuk, tuang coklat di dalam empingan. Langkah lapan. Kemudian goyang-goyangkan supaya coklat turun ke bawah.
मेरे दिल की दुआ ये कहे तेरी जोड़ी सलामत रहे। Tutup, dah siap. Makan. Kempingan, beras, bercoklat. Nak makan? Okey, buka mulut. La la la. Hmm. Yummy. Hai, main ho gaya, tera sajna.